18,000, 19,000, 20,000 meningkat saban waktu. Ini bukan cerita nilai wang hantaran buatmu. Ini juga bukan kisah hutang bertebaran setelah pandemik bertamu. Ini cerita kita memerangi COVID-19. Bersama saya, Nadir Nordin. Disemat. Yang penting dapatkan vaksin demi imuniti masyarakat. Sehingga awal Ogos, 7.44 juta atau 23.3% penduduk telah lengkap menerima dos kedua. Sehingga kini juga, 21 juta penduduk sudah berdaftar untuk menerima perisai imuniti ini. Penambahan pusat penerimaan vaksinasi, pelaksanaan vaksinasi walk-in antara usaha merealisasikan program imunisasi COVID-19 kebangsaan atau PICK. Tapi tak bermakna kita boleh suka-suka hati pick atau pilih vaksin yang bakal diterima tanpa merujuk pakar. Apa yang penting, lindung diri. Sekiranya nama mereka belum lagi keluar ataupun dijadualkan untuk mendapat vaksin melalui MySejahtera, mereka boleh pergi ke mana-mana PPV yang terlibat untuk mendapatkan vaksin pada hari tersebut. Adakah ini akan membantu herd immunity? Ya, kita rasakan bahawa ia mampu untuk membantu agar kes dapat diturunkan sekaligus mengurangkan kemasukan ke hospital dan juga mengurangkan beban di ICU. Hari ini suntik tak bermaksud esok boleh rentas negeri. Apatah lagi nak keluar negeri. Katanya, kayangan boleh ke sana sini. Pedulikan. Buat sakit hati je. Namun, sakit di hati sedikit terubat. Terkini, Arab Saudi dan United Kingdom tampil dengan sumbangan vaksin. Pujuk-pujuk lambat gayam untuk segera dapatkan perisai imuniti. Cukup-cukuplah kamu senang dengan dakwah anti-vaksin dan konspirasi. Lupakah anak kecil kamu belum dilindungi? Kerajaan telah memutuskan untuk menangguhkan pemberian vaksin kepada remaja berusia 12 hingga 17 tahun. Ini berikutan terdapat kesan sampingan seperti radang jantung berdasarkan laporan Amerika Syarikat. Di negara kita, CITF ataupun jawatankuasa pemberian vaksin kebangsaan telah mengeluarkan kenyataan melalui Menteri Muslim YB Yang Berhormat Khairul Jamaluddin menyatakan usaha pemberian vaksin di kalangan anak-anak kita yang berumur 12 hingga 17 tahun perlu dikaji semula dan ditangguhkan buat masa ini kerana daripada pemerhatian telah dilakukan di USA di Amerika Syarikat mendapati 40 kes dalam sejuta penerima vaksin di kalangan umur sedemikian mengalami komplikasi iaitu radang jantung ataupun yang kita panggil myocarditis. Disebabkan hasil pemerhatian yang sebegini, negara kita mengambil keputusan, jawatankuasa tersebut mengambil keputusan bahawa kita akan menangguhkan pemberian vaksin kepada kanak-kanak yang berumur 12 hingga 17 tahun buat masa ini. Namun, keutamaan diberikan kepada pelajar yang mencapai usia 18 tahun termasuk pelajar STPM dan STAM. Usaha vaksinasi bagi guru dan kakitangan sekolah turut digiatkan sebagai persediaan pembukaan sesi persekolahan kelak. Tapi, dengar-dengar ada juga guru yang tolak vaksin. Bersebab tak mengapa. Kalau tanpa sebab, macam mana nak lindung anak si senah dan cucu Mak Gayah?
sebelum 1 September, kita berhasrat untuk memberikan suntikan kepada semua guru-guru termasuk staf sokongan Kementerian Pendidikan. Jadi kita harapkan kepada guru-guru ini, mereka dapat mengambil tanggungjawab untuk mengambil suntikan vaksin untuk mengurangkan penularan penularan COVID-19 di sekolah-sekolah. Salut kepada rakyat yang tak sabar menerima dos suntikan vaksin. Salut kepada rakyat yang prihatin vaksinator cucuk atau tidak vaksin di bahu. Salut kepada rakyat yang kecil besar mata periksa picagari kosong atau tidak. Semata-mata ingin lindung diri. Saat ramai terkesan dengan pandemik, saat ramai tertekan kehilangan keluarga adik-beradik, ada yang tampil nak jadi hero. Himpunan keluar dan lawan yang hasilnya zero. Cuma risau kluster baru menyusul. Tak katalah jelata melata di jalan bila saat hilang pertimbangan. Tapi si pemimpin turut tak ketinggalan. Nak dikata dangkal, hujahnya berperenggan. Sampai bila kerana kuasa, rakyat dipinggirkan? Berbaju hitam katanya lawan, membawa jenazah simbolik kehilangan. Apa kata ber-PPE menjadi sukarelawan menguruskan jenazah sehingga pengakhiran? Paling tidak, membantu di-PPE meringankan beban. Bukan sahaja frontliner berkorban masa tenaga, ber-PPE sepanjang masa. Rakyat marhain serta selebriti popular juga berhati mulia. Turun padang, galas tugas jadi sukarelawan MyVac. Assalamualaikum, saya Bob Yusof. Saya Humphrey Johnson. Telah pun menjadi sukarelawan bagi membantu frontliners kita di pusat pemberian vaksin di UITM Private Specialty Centre. Sehatilah dapat membantu orang yang tidak tahu apa-apa dengan warga emas yang kerana tak ada waris bawaan, saya boleh bantu dia orang. Biasalah kan kita bertemu dengan warga emas kan yang takut nak terima vaksin. Dia rasa macam vaksin itu bahaya. Jadi kami sebagai sukarelawan menenangkan mereka dan bagi tahulah vaksin ini adalah bagus untuk membantu kerajaan dalam mencapai herd immunity. Jika bukan kita, siapa akan buat? Saya pun rasa gembira kerana boleh bekerja sini sebagai frontliner. Lengkap dos kedua tak bermakna kebal. Terus patuhi SOP, jangan bebal. Bangkit, silau, bangkit.